Assalamualaikum kepada semua para pendengar dan peminat kisah-kisah seram. Cerita yang saya inginkan kongsi untuk kali ini, ia berlaku pada tahun 2018. Ini adalah kisah pelbagai gangguan yang berada di rumah baru saya. Masa tu, rumah tu tidak berapa ramai lagi penghuni. Dalam 20 rumah ada kat situ. Contohnya kan, dalam 20 rumah yang berpenghuni hanya 3 atau 4 rumah saja, termasuklah rumah saya. Jadi belakang rumah saya tu kosong, kiri kosong, kanan kosong. Yang kalau ada selang 5 atau 6 baru ada rumah. Macam tu lah. Itu pun hanya 4 saja daripada 20. Okey. Jadi yang saya nak cerita ni, sepanjang saya duduk kat situ, masa saya dengan isteri saya, kadang-kadang kami terdengar lah juga dekat bilik air tu ada bunyi shower tu dia terbuka dengan sendiri. Takat sekali tak ada apa, tapi lagi besok jadi lagi, lusa jadi lagi. Dan ada masa tu saya dengar juga dekat atas sini saya bunyi guli. Bunyi guli kan. Tapi tak apalah, saya anggap benda tu remeh, tak ada apa-apa. Sehinggalah saya tinggal seorang. Saya tinggal seorang disebabkan masa tu isteri saya dia masuk wad untuk nak bersalinkan anak yang kedua. Jadi anak sulung saya tinggal di rumah mentua saya, iaitu mentua saya rumah dia di Bido. Jadi saya tinggallah seorang dekat rumah. Saya tinggal seorang. Masa tu saya pula rajin sangat dengar kisah Casey di Malam Seram daripada dia di Misteri Jam 12 Ria FM sehinggalah ke Casey Malam Seram. Rajin sangat saya dengar sorang-sorang. Tapi saya dengar, saya buka lampu, semua lampu saya buka. Dalam saya dengar tu, kadang-kadang tu biasalah kan, shower akan terbuka sendiri. Lepas tu ada satu hari tu, masa tu petang, dekat atas bumbung saya tu, boleh dikatakan kerap lah saya dengar bunyi hentakan yang sangat kuat. Hentakan tung, kuat sangat hentakan tu. Jadi satu hari saya tak puas hati, saya ambil tangga, saya panjat kat belakang. Saya tengok tak ada apa-apa. Mula-mula saya ingatkan musang ataupun kucing ataupun burung, tapi tak ada apa. Bila saya panjat dekat atas tu, saya guna tangga, memang tak ada apa, tapi hentakan tu masih ada. Dung, kuat. Jadi tak apa, saya turun je. Saya turun, yang penting saya tak nampak. Sudah, tak nampak tak apalah. Jadi begitulah hari-hari seterusnya. Saya pernah share kepada Casey kisah saya tentang siulan yang diikut-ikut. Masa saya sharekan kisah saya tu, saya dapat mimpi. Dalam mimpi saya tu, saya nampaklah benda-benda tu dekat dengan saya, tengah tengok saya. Lepas tu saya ditindih. Dan saya dah ditindih masa tu sebanyak 3 kali. Saya nak sebut Allah Akbar, tak keluar suara. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Masa tu saya belum lagi hafal ayat kursi. Saya sebut apa yang saya tahu je, baca ayat-ayat yang saya tahu saja. Sehinggalah saya sendiri terjaga. Masa tu memang saya berpeluh-peluh, tercungap-cungap. Jam masa tu menunjukkan pukul 4 pagi. Anjing sedang menyalak. Bukan seekor, banyak yang menyalak. Apa lagi, saya nak buat apa kan, saya buka TV tu bagi kuat sikit lah. Saya sebelum saya tidur nak hilangkan rasa takut, saya buka radio. Supaya hilangkan rasa takut. Lampu semua saya buka. Tapi besok saya dengar lagi kisah Casey Malam Seram. Banyaklah kisah saya share pada Casey sebelum ni. Jadi selepas pada tu, ada satu hari saya nak pergi kerja. Saya belum lagi buka shower, air kat shower tu tiba-tiba turun dengan sendirinya. Turun, lepas tu dia berhenti. Saya kata
saya biarkan lah. Saya buka balik shower tu, saya mandi macam biasa, terus pergi kerja. Pada hari lain pula, ada satu malam tu ada final bola. Masa tu rasanya Perak lawan Terengganu. Masa saya tengah tengok tu, tiba-tiba dekat bilik air yang biasa tu, shower tu terbuka dengan sendirinya. Saya pun bacalah apa-apa yang saya tahu kan. Lepas tu shower tu pun berhenti. Dan hari yang seterusnya, masa saya balik dari kerja dalam pukul 6 lebih, saya sampai rumah. Saya masuk pintu rumah, saya tengok ada seekor rama-rama atau kupu-kupu sedang terbang. Dan saya pun tutup sliding saya balik, tutup pintu. Saya tengok rama-rama tu hilang. Sedangkan setiap pintu dan setiap tingkap semua saya tutup, sebab saya tinggal seorang. Saya takkan buka. Saya tinggal seorang, saya tutup semua. Saya cari rama-rama tu memang tak jumpa. Sampai ke sudah saya tak jumpa. Jadi tak apa. Dan pada malam tu adalah malam penghabisan. Masa tu saya tengah makan nasi. Saya duduk di ruang meja makan. Jadi dalam sekilas pandang lah, saya tertengok dekat sinki. Dekat sinki saya tu ada tingkap. Di sebalik tingkap tu, saya dah jadikan sebagai tempat sidak kain, store dengan mesin basuh. Jadi tertutup lah kan. Tapi yang buatkan saya pelik, di sebalik tingkap dekat sinki tu, saya ternampak ada satu cahaya lampu berwarna putih sedang bergerak-gerak dalam 3 saat. Saiz dia besar bola pingpong macam tu. Dia bergerak dalam 3 saat, hilang. Jadi bila macam tu, saya rasa lain macam dah ni tak boleh jadi ni. Keesokannya saya terus cari nombor telefon ustaz-ustaz yang mana untuk pagarkan rumah saya, sebab rumah saya belum dipagarkan lagi masa tu. Jadi saya carilah dekat mana-mana nombor tu. Saya dah dapat nombor tu. Esok atau lusa, ustaz tu datang. Ustaz tu minta saya beli garam kasar dengan lada hitam. Lada hitam yang besar tu, yang biji-biji besar tu. Jadi ustaz pun pada hari berikutnya, ustaz pun datang. Kami solat maghrib, isya dulu, baca yasin. Lepas tu barulah sesi pagar rumah. Masa ustaz datang mula tu, ustaz bagi tahu saya, ustaz tu cakap dia ada rasa panas tiba-tiba. Dan katanya dia ada nampak satu kelibat sedang lalu. Tapi saya tak nampak lah, tapi ustaz tu nampak. Jadi ustaz pun minta saya mandi air mandian tu. Jadi malam tu juga saya mandi. Yang jadi peliknya, keesokannya saya demam selama 3 hari. Saya demam. Tapi selepas pada tu, alhamdulillah, dah kurang gangguan. Semakin kurang dan semakin kurang. Jadi inilah kisah saya, perkongsian dari saya. Jika anda ingin tahu kisah-kisah saya yang seterusnya, subscribe saya untuk anda tidak ketinggalan kisah-kisah saya yang seterusnya. Assalamualaikum dan bye-bye.